kopi di malamnya. Dah siap hal ni, ha? Siapa nak bunuh diri semua ni? Kenapa gila? Dosa tau tak? Zamri, I ni memang tak ada makna langsung ke dalam hidup you? Look, Tasha, I know you upset right now. Emotional, I know. Tapi jangan buat benda bodoh, boleh tak? Okay, relax. Calm down. You nak cakap sehubungan kita, nanti kita cakap. Okay? Saya sebenarnya selesa kawan awak. Oh, maaf kalau saya ada buat awak terasa dengan apa saya cakap tadi. Tak ada niat pun. Saya cuma beri pendapat sebab saya pun tak nak awak rasa terpaksa. Ish, mana ada tak rasa macam tu pun. Macam ni nak jujur saya cakap. Saya rasa selesa sangat-sangat cakap dengan awak. Sembang dengan awak semua. Saya akan selalu pergi ke mana awak ada. Okay? To be honest, saya tahu apa masalah awak. Tahu apa masalah awak? Ya. You tak tahu, Sean. You tak tahu perasaan ada daddy yang tak sayangkan I? Apa you faham? Cakaplah. Tasha, dalam dunia ni tak ada ayah yang tak sayangkan anak dia tau. Your daddy really cares for you. Care. Ya. Yeah. Kisah pasal I, sayang I sangat. Of course. Sebab tu dia tak habis nak salahkan I jadi punca kematian anak kesayangan dia. Macam tu.